Allahumma rabbi yasir wa la tu'asir rabbi tamim bil khair. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, syukur alhamdulillah ya, kita dipertemukan lagi pada malam ini, dan insyaallah kita akan berkongsi sedikit sebanyak untuk kita mencari bekalan perjalanan kita yang panjang ya, dan seterusnya pergi kepada matlamat kekal abadi insyaallah ya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberi taufik dan hidayah kepada kita, kekuatan ya, kesabaran, seterusnya ketahanan diri untuk menghadapi cabaran ya. Sebab sehari dua ini orang sibuk dengan cabaran ya, benda baru ya, yang bila kita baca daripada segi implikasinya, kesannya dan sebagainya, mana-mana sudut pun bukan saja membahayakan keselamatan diri, negara, tetapi yang penting sekali mengancam juga keselamatan akidah ya. Walaupun saya tidak nak bincang benda tu, saya pun bukan faham pun ya. Tapi tadi saya menerima satu WhatsApp ya, keratan surat kabar daripada Mufti Mesir ya, yang menyebutkan ataupun mendedahkan perkara itu ya. Sebab bila itu diaplikasikan sepenuhnya, tidak ada rahsia lagi keselamatan. Bahkan bilik rumah kita pun orang boleh akses ya. Cuba bayangkan ya kesannya ya. Bagaimanapun kalau seperti biasa kita membaca kitab Akidah Ahlussunnah wal Jamaah tapi dah khatam ya. Malam ini saya bawa satu buku karangan bekas Mufti Pulau Pinang ya. Bagaimanapun bila saya risik-risik ya, belum ada yang bawa benda ni, jadi kalau setuju saya cadang nak baca buku ni lah ya, Usul Fiqh ya. Daripada segi keperluannya, semua sekali hukum hakam daripada Al-Quran ya. Lepas itu buahnya ialah fiqh ataupun akidah dan sebagainya ya. Jadi wasilahnya, perantaraannya ya, jambatannya untuk sampai kita faham ya, usul fiqh ya. Sebab itu disebut sebagai usul. Sebelum kita sampai kepada fiqh, kita terpaksa melalui usul ya. Kalau kita nak ambil buah pelam ini, galahnya lah ya, itu dia. Ataupun kayu yang kita boleh baling ya, baling buah tu boleh jatuh ya, ataupun kita panjat lah ya. Begitu ya. Agak teknikal, agak susah ya, tapi dia boleh juga menyeronokkan ya, kerana prinsip-prinsipnya banyak dipergunakan bukan saja dalam hukum hakam, ilmu Al-Quran, hadis dan sebagainya, tapi juga dia menjadi prinsip-prinsip kepada perundangan ya, konvensional ya. Bagaimanapun saya pun bukan mahir ya, tapi mengkali kalau kita berkongsi ya sikit sebanyak ya, paling tidak kita dapatlah sedikit tasawur ataupun gambaran ya. Tapi pada malam ini saya belum nak bawa inilah ya, cuma nak apa inilah usul fiqh ya, karangan oleh Haji Muhammad Saleh bin Haji Ahmad ya, bekas mufti negeri Pulau Pinang ya, dan dia merupakan pakar rujuk ya, jamaah haji ya. Jadi oleh kerana kita masih lagi di bulan haji ya, kita bermula daripada Syawal dan sekarang ni Zulqaidah, dan kita akan menuju ke penghujungnya ya, bulan Zulhijjah ya. Sebahagian daripada sahabat-sahabat kita juga sekarang ini ya, sudah berada di tanah suci ya,
Penerbangan awal hampir berakhir dan akan bermula tak lama lagi penerbangan akhir terus ke Mekah, ya. Jadi kalau kita melihat dari segi rukun Islam, ya, yang pertama syahadah, yang kedua solat. Solat ni satu amalan ibadat yang tidak ada uzurnya, ya. Oleh sebab itu, mampu ke tak mampu mesti dilaksanakan, ya. Kecuali kalau dia berada dalam keadaan tidak sempurna akal, ya. Maknanya tidak mencukupi syarat, ya. Tetapi dari segi kemampuan fizikalnya dan akalnya, ya, sakit macam mana pun kita kena lakukan. Dia merupakan sebagai tiang kepada agama Islam itu sendiri. Pergi kepada ibadat puasa, ya, di sana, ya, ada syarat mampu berpuasa. Oleh sebab itu, orang yang terlalu tua tidak mampu berpuasa tidak diwajibkan berpuasa dan boleh hanya digantikan dengan fidyah, ya. Ataupun mereka yang sakit tak mampu berpuasa, doktor kata tak boleh puasa, ya, ataupun dia terpaksa mengambil ubat, ya, mengikut jadual hariannya, tak boleh berpuasa, mereka juga dianggap sebagai tidak wajib berpuasa dan tidak berdosa kalau dia tidak puasa, dan boleh hanya digantikan dengan fidyah, 1 hari 1 cupak, ya. Itu dia. Kemudian zakat, rukun Islam yang seterusnya juga, ya, kalau zakat harta disyaratkan cukup nisab, maknanya ada standard, ya. Kalau emas 85 gram, emas yang tidak dipakai, ya. Ada emas tidak dipakai disimpan 85 gram, ya. Tak tahulah bersamaan berapa ni, ya, ringgit dia, ya. Maknanya dikenakan zakat emas, ya. Kalau dipakai, kalau tidak silap saya 850 gram, maknanya lebih daripada 850 gram dipakai ke, walaupun dipakai dia tetap dikenakan zakat, ya. Maknanya ada nisabnya, kadar yang dihadkan dikenakan zakat. Maknanya dalam perkataan yang lain ada kemampuan, ya, memiliki harta emas ataupun wang ringgit dan sebagainya, ataupun yang lain-lain, ya. Bagaimanapun zakat fitrah, ya, yang bernilai hanya 7 ringgit, ya. Sekarang ini sepinggan mie lah, ya. Sekarang mie pun dah mahal, ya. Kalau nasi Arab tak dapat suku pinggan saja, ya, 7 ringgit, ya. Itulah zakat fitrah kita, cukai kepala kita orang kata, ya. Murah, nah. Artinya bagi mereka yang mempunyai makanan pada hari itu, ya, lebihan makanan daripada hari itu, dia tetap dikenakan zakat dan zakat fitrah, ya. Sudah tentu dalam konteks kita hari ini, ya, mereka yang begitu kedudukannya, dia berada di dalam keadaan asnaf miskin, ya. Bila asnaf miskin maknanya dia boleh dapat zakat, dia boleh menerima zakat. Jadi dengan menerima zakat itu dia tentu boleh menunaikan zakat fitrah, ya. Jadi seolah macam tidak ada seorang pun yang terkecuali daripada membayar zakat fitrah, ya. Baru lahir pun kena zakat fitrah, ya. Begitulah, ya. Hamba pun kena bayar zakat fitrah pasal dia dikira kepala yang hidup di akhir Ramadan dan di awal Syawal, ya. Kalau umpamanya kematiannya, dia hidup di 2 masa, kalau kelahirannya pun dia hidup di 2 masa itu, ya. Bagaimanapun rukun Islam yang kelima, haji,
ya. Di sana jelas, ya, walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Man istata'a, bagi mereka yang mampu, ya. Jadi kemampuan di sini banyak huraiannya, ya, bukan saja daripada segi wang ringgitnya, ya, tetapi juga dari segi keupayaan kesehatan tubuh badan, adanya pengangkutan yang bawa kita untuk sampai ke sana, ya, dan aman perjalanan, aman keadaan, ya. Baru-baru ni ada bom di Madinah, ya. Bagaimanapun insya-Allah dia jauhlah daripada jemaah haji kita, ya. Jadi lebih-lebih lagi pada hari ini, ya, bila kota kita hanya 22,000 lebih kurang, ya. Kalau biasa dulu 28,000, 31,000, ya. Ada kota yang tidak rasmi, ya. Biasanya kota yang rasmi 0,1% daripada penduduk, ya. Jadi biasanya 28 ke 30, ya. Tapi bila di hujung-hujung biasanya ada disebut sebagai kota tambahan, ya. Saya tak tahulah tahun ini, belum dengar lagi, ya. Dan kota tambahan ini biasanya ditawarkan kepada jemaah ni last minute, ya. Bagi mereka yang kadang-kadang tak berapa bersedia, kadang-kadang dia tolak lah, ya. Bagaimanapun sudah tentu akhirnya, ya, dia tertakluk dengan qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala untuk kita sampai di sana, ya. Jadi haji ini dia ada syarat man istata'a ilaihi sabila, bagi mereka yang berupaya. Hari ini dari segi peluang kita, ya, untuk kita dapat mengerjakan ibadat haji, ya, saya dipahamkan kalau daftar hari ini tahun 2060, 2070, ya. Oleh sebab itu, bagi menyelesaikan masalah ini, kita hendaklah letakkan niat kita dengan kita mendaftar, ya. Dalam muzakarah itu dijelaskan, ya, kerana banyak persoalan-persoalan begini, ya. Ada yang mengugut, ya, pihak-pihak, kalau saya tak dapat pergi haji besok, ya, tanggung dosa saya, tak ada boleh tanggung-tanggung, ya, tak. Jadi akhirnya, ya, maknanya kemungkinan besar, ya, ada di antara kita yang tak sempat untuk pergi haji. Dan ibadat haji ini satu-satunya ibadat yang boleh ditunaikan, ya, ketika kita sudah meninggal dunia. Oleh sebab itu ada yang disebut sebagai badal haji, ya. Maknanya apabila dalam suatu hadis, ya, yang bermaksud Rasulullah SAW ditemui oleh sahabat, ya. Dia bertanya kepada Rasulullah, ya, ayah saya dah tua, kemudian dia tak sempat pergi haji, adakah saya sebagai anak wajib menghajikan dia? Rasulullah kata, kalau bapa kamu ada hutang, adakah kamu wajib bayar? Menunjukkan bahawa kita boleh, ya, membadalkan haji kepada ayah kita ataupun mereka yang menjadi tanggungan, ya. Tetapi tanggungjawab haji ini sebenarnya dia tidak sama seperti tanggungjawab kehidupan makan minum, ya. Suami tidak wajib, ya, tidak wajib, ya. Bila tidak wajib itu maknanya kalau suami tidak hajikan istrinya tidak berdosa, ya. Tetapi lumrahnya, ya, siapa lagi yang nak menghajikan isteri kalau isteri tidak bekerja khususnya, ya. Lebih-lebih lagi kalau berhasrat untuk pergi haji suami isteri, ya. Ada kelebihannya walaupun ada juga cabarannya, ya, bagi suami isteri. Jadi kita mengambil sedikit, ya, aspirasi bulan haji ini, ya, untuk kita jadikan sebagai pendekatan kita untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau puasa kita tunggu-tunggu kerana puasa nak datang, ya, mindset kita sudah berlaku, ya, tak lama lagi nak puasa.
Jadi sekarang ini walaupun kita tak pergi, tapi ya tak lama lagi sahabat-sahabat kita daripada seluruh dunia yang berpeluang mengerjakan haji ya dapat ya pergi menunaikan haji yang disebut sebagai spiritual journey ya, musafir perjalanan ya spiritual ya, kerana yang menentukan daripada segi pemergian itu ialah daripada segi dalamannya ya, niatnya dan juga perkara-perkara yang kita sebut sebagai hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala ya. Oleh sebab itu sangat-sangat berbeza antara musafir pergi menunaikan haji dengan musafir untuk kita melancong ya. Dari segi matlamatnya pun jauh berbeza, kerana haji adalah menunaikan ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala ya. Sedangkan musafir melancong ya adalah ya, walaupun dia juga boleh jadi ibadat, tapi dia bukan ibadat khusus seperti mana ibadat haji. Kalau musafir itu musafir yang harus memberi faedah dan sebagainya ya, dia akan dapat pahala. Lebih-lebih lagi apabila dalam musafir kita itu kita bertadabbur ya, fasiru fil ardi ya. Kemudian dengan musafir itu kita akan dapat melihat bagaimana kehidupan umat manusia, khususnya daripada segi kepatuhan dia dan keengkaran dia kepada Allah Subhanahu wa taala ya. Umpamanya kita pergi ke tempat-tempat ya kelahiran para nabi dan rasul ya, kita pergi tempat ke sejarah umat-umat terdahulu yang dikatakan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala, taat kepada Allah Subhanahu wa taala, juga di sebaliknya yang engkar kepada Allah Subhanahu wa taala. Semua mempunyai tanda-tanda yang boleh menjadi iktibar kepada kita, dan dalam masa yang sama boleh memperkukuhkan keimanan kita, dalam masa yang sama boleh menambahkan keimanan kita, dan dalam masa yang sama boleh mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan boleh menjadi suatu motivasi ya dalam kehidupan kita ya. Haji kita sebut qasdu ya, dari segi bahasanya al-haju al-qasdu ya, maknanya qasdu ini kita merancang ke suatu tempat ya. Dari segi istilahnya pergi ke Baitullahil Haram, kerana haji mesti di Baitullahil Haram ya, ataupun tanah Mekah ya. Di Madinah hanya disebut sebagai ziarah ya, sebagai komplimen kepada ibadat haji, kerana Nabi kata barang siapa yang mampu sampai ke Mekah kemudian tidak mau singgah menziarah aku di Madinah, dikatakan orang itu sebagai orang yang sombong ya. Maknanya action membesarkan diri ya. Sahabat kita datang jauh-jauh, dah dekat pergi rumah jiran kita, tidak singgah rumah kita ya, kita pun kata apa salah saya dan sebagainya ya. Barang siapa yang ziarah kuburku wajib mendapat syafaatku. Syafaat iaitu suatu recommendation daripada Rasulullah SAW untuk membolehkan kita melalui jalan-jalan penilaian, hisab dan sebagainya dipermudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala ya. Kemudian barang siapa yang ziarah kuburku ya, sama seperti dia ziarahku semasa hidupku ya. Betapa bertuahnya ya kalau kita dapat ya berjumpa dengan Rasulullah SAW ya. Tetapi jaminan daripada keprihatinan kita ya, kasih sayang kita kepada Rasulullah ya, kita diberi peluang ya hanya dengan menziarahi kuburnya ya. Jadi haji adalah di Mekah ya, disebut sebagai Baitullah ya. Adakah Allah berada di Mekah?
ya, Allah tidak bertempat, tetapi disitulah sebagai lambang penyatuan dan sebagainya, ya. Walillahil wa atimul haja wal umrata lillah, sehingga hukum mengerjakan haji adalah wajib, ya, sekali, ya. Jadi untuk menentukan, kita dah tahu keadaan sekarang, ya. Sekarang ini kalau kita lahir saja kita daftar pun belum tentu daripada segi perkiraan logik kebiasaan kita, ya. Sebab kalau Nabi kata a'maru ummati baina sittin wa sab'in, umur umat aku di antara 60 dan 70, ya. Jadi kalau daftar sekarang 60 tahun lagi, maknanya itulah, ya, peluang kita, ya. Jadi untuk itu, ya, sekurang-kurangnya kita letakkan kita punya niat. Sebagai bukti niat kita itu, kita mendaftar, ya. Saya rasa mendaftar sekurang-kurangnya 1000, ya. Tapi lepas tu boleh, ya, 1500, 3000, 1300, ya. Tapi lepas daftar kita boleh ambil lagi kan, kalau sesak-sesak, ya. Tak boleh. 1300 sikit lah sekarang ni, baru berapa. Kalau dulu kali 1300 memang banyak lah, ya. Saya nilaikan begitu kerana bila saya borak-borak dengan ayah saya kan, mula-mula dia memulakan kehidupannya, ya, berumah tangga, ya, ambil upah menyangkul buat parit antara di kebun tu, antara pokok-pokok kelapa tu ada parit, ya. Dia ambil upah menyangkul tu, dia kata upah dia satu hari 15 sen, ya. Baru-baru ni saya buat tazkirah lah dalam keluarga, sebab keluarga saya besar, ya. Baru-baru ni kita dapat kumpulkan 200 orang, ya. Jadi bila saya kata atuk kita dulu kerja satu hari 15 sen, ya, dia susah nak percaya, ya. Logik itu susah nak percaya, ya. Tapi saya mudah percaya sebab, ya, waktu saya mula-mula bekerja dulu, saya kerja truk dulu, ya, kerja kopek kelapa, ya. RM1010 upah dia, daripada kopek pecah naik ke salai RM10, ya. Pukul 2 petang habis, ya. Pasal kita pun berlumba-lumba dengan kawan kan, ya. Maknanya dapat RM10, petang pergi pasar tak habis RM10. Maknanya itulah nilai dia, ya. Dan hari ini rasanya mungkin RM10 itu RM100 kot, ya. Jangan-jangan mahal RM10 dulu lagi. Sebab sekarang ni kalau sekali-sekali kita makan sedap sikit lah, sedap sikit saja, bukan sedap banyak pun, ya. Yang popular sekarang ni nasi Arab lah kan, ya. Sekali duduk kalau satu keluarga 300-400, ya. Dan kalau keluarga besar sikit tak cukup, ya. Jadi itulah dia kehidupan kita daripada segi nilai, ya. Dan sudah tentu, ya, ibadat haji sekarang ini dikatakan muasasah masih lagi 9,000, tapi subsidi juga 8,000 ke 9,000. Maknanya kos mengerjakan haji minima sekarang ini ialah 18,000, ya, campur dengan duit poket, ya, 25,000 lah, ya. Kalau saya dipahamkan kalau kita pergi haji kali kedua tidak ada subsidi, ya. Itu dia, ya. Tapi sekarang ini timbul isu kalau kita pergi haji kali kedua, kalau kita lobby akhirnya kita dapat, ya, dikatakan kalau kita menjadi sebab orang yang pergi haji wajib tak dapat, mungkin ada hukum di situ, wallahu alam, ya. Walau bagaimanapun, ya, daripada segi zahirnya, ya,
wa may yu'azim sya'airallah fa huwa min taqwal qulub. Barang siapa yang melaksanakan sesuatu demi meningkatkan syiar Islam seperti haji dan sebagainya, ya, adalah sebahagian daripada kerja-kerja ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Kerana di Mekah, Madinah, tempat yang kita pergi, ya, kita akan kunjungi yang disebut sebagai masyair, ya, maknanya tempat-tempat yang menjadi simbol syiar, ya, keagungan Islam itu sendiri, ya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, ya, ibadat haji merupakan musafir, ya, yang bersifat ibadat, ya. Pelaksanaannya khuzu anni manasikakum, ya, kamu tengok aku bagaimana aku mengerjakan ibadat haji, ya, ya. Oleh sebab itu, ya, daripada segi kaifiatnya, ya, tidak satu seperti mana sembahyang umpamanya, ya, subuh 2 rakaat, ya, dan sebagainya. Dia ada yang disebut sebagai haji tamattu. Ini yang paling popular lah, ya, iaitu mengasingkan pekerjaan haji dengan pekerjaan umrah, tetapi pekerjaan umrahnya dilakukan dalam bulan-bulan haji, ya. Dan selain daripada haji tamattu ialah haji ifrad, iaitu mengasingkan antara pekerjaan haji dan umrah, di mana umrahnya dilakukan setelah selesai daripada bulan haji. Maknanya umrahnya tidak dilakukan dalam bulan haji, ya. Dan satu lagi ialah haji tamattu, haji qiran, ya. Haji qiran, haji yang dilakukan, ya, secara serentak, ya. Ini VIP banyak haji qiran, ya. Dia pergi 2 hari lagi nak wukuf, ya. Dia penerbangan komersial lah, ya. Tidak turun di terminal haji, ya. Kemudian, ya, hari wukuf dia ke Arafah, ya. Kemudian Muzdalifah, lalu ke Mina, ya. Kadang-kadang dia nak para awal saja, ya. Madinah pun tak pergi, ya. Baik itu dia kadang 10 hari, 6 hari pun ada balik dah, ya. Haji qiran, maknanya haji dengan umrah dilakukan secara serentak. Maknanya dia tidak buat umrah berasingan, ya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ya, ibadat haji adalah ibadat yang dikatakan, ya, hubungan manusia dengan alam, ya. Kalau sembahyang itu merupakan hubungan manusia dengan Allah Subhanahu wa taala, ya. Qaulun wa af'alun muftatahatun bitakbir wa muhtatamatun bitaslim. Ada perkataan, ada perbuatan, ya, yang dimulai daripada takbir kemudian disudahi dengan salam, ya. Tetapi ibadat haji, ya, dia hanya perbuatan, ya. Perbuatan pun bukan perbuatan-perbuatan seperti mana sembahyang, ya, tetapi, ya, dia perlu berada. Sebab itu hubungan manusia dengan alam. Hari Arafah, ya, apabila dia telah berniat haji, ya, biasanya jamaah-jamaah kita akan berniat di tempat tinggal kita, ya. Itulah mikotnya yang wajib untuk kita mengerjakan haji, ya. Meninggalkan berniat di mikot akan menyebabkan kita dikenakan dam, ya. Dan apabila kita telah berniat, kita akan pergi ke Arafah. Di Arafah ni pada zahirnya, ya, maknanya memada dengan kita berada di situ walaupun satu lahzah ni sekelip mata lah, ya. Itu dia, ya. Oleh sebab itu cukup dengan kita lalu sahaja. Mereka yang berada di ward hospital biasanya akan dibawa dengan ambulan, ya, untuk lalu
memenuhi rukun haji yang kedua setelah dia berniat. Rukun yang kedua ialah dia wukuf di Arafah, ya. Dan iktibar Arafah ini padang mahsyar, ya. Kalau kita mengambil kira dari segi padang mahsyar, ya, tempat untuk kita dihisab, tempat untuk kita dibangkitkan, dikumpulkan untuk dibangkitkan semula daripada kubur, kita akan berada di padang mahsyar. Jadi kita boleh bayangkan, termasuk kita yang tidak pergi haji pun kita boleh bayangkan padang mahsyar. Hari ini kita mudah untuk kita lihat, ya, melalui tayangan-tayangan, ya, siaran langsung, ya, pada petang, ya, hari wukuf 9 Zulhijjah, ya, bagaimana keadaannya dengan panasnya, ya, kemudian kemudahannya yang minimal, ya. Oleh sebab itu, daripada segi falsafahnya kita berada di padang Arafah itu tadi, ya, berbanding dengan di padang mahsyar, ya, dia meletakkan keimanan itu sebagai suatu kekuatan kepada kita. Keimanan itulah yang menjadikan suasana yang begitu, ya, kita tidak dapat rasai, ya, maknanya dengan keadaan itu. Sebaliknya kita rasakan nikmatnya, kerana disitulah, ya, kita dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, ya. Kalau di padang mahsyar dikatakan, ya, matahari keadaannya sampai kita berpeluh, ya, dalam suatu hadis itu dibayangkan, ya, peluhnya menenggelami kita, ya, sampai susah nak bernapas, ya. Sudah tentu gambaran itu diberikan kepada mereka yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana mengikut akidah kita, apabila seseorang itu telah berpindah ke alam barzah, alam kubur dan seterusnya alam akhirat, dia sudah mula menerima nikmat-nikmat yang ada, nikmat kuburnya, nikmat itu, nikmat ini dan sebagainya. Maka padang mahsyar itu merupakan, ya, tempat kita berkumpul, ya. Jadi keadaannya adalah keadaan yang dia mendapat nikmat. Dekat sinilah akidah kita itu tercabar, ya, untuk kita percaya keadaan itu, ya, kita akan dikumpulkan di hari akhirat di padang mahsyar itu tadi, ya. Yakni di antara semua manusia akan dikumpulkan ke situ. Sudah tentu ada yang beriman, ada yang tidak beriman, duduk dalam keadaan begitu, ya. Tetapi orang yang beriman dalam keadaan yang nikmat, ya. Tetapi sebaliknya bagi mereka yang tidak beriman dalam keadaan azab. Tapi dia berada di satu tempat, ya. Inilah dia hari akhirat. Allah boleh buat. Sudah tentu satu aspek akidah kepada kita. Dan kalau kita di padang Arafah pun ada gambaran begitu, ya. Bagi mereka yang tahu kelebihan beribadah di padang Arafah, dia sibuk, dia antara diri dia dengan Allah Subhanahu wa taala, ya, bertalbiyah dan seterusnya, ya, berdoa, berzikir, ya. Lebih-lebih lagi kalau kita dapat menghayati suatu hadis yang bermaksud, ya, aku tidak pernah melihat manusia diampunkan dosa-dosanya kecuali ketika di padang Arafah. Dikatakan rahmat turun macam embun, ya. Sudah tentu kalau kita dapat menghayati begitu, rasa panas hilang, ya, rasa mengantuk hilang, rasa letih hilang, ya. Tetapi sudah tentu cabarannya ialah, ya, sama ada kita boleh begitu ataupun kita sebaliknya, ya. Kerana kemudahannya tuan-tuan dan puan-puan, ya, bayangkan satu maktab 2.500 ke 3.000, kita hanya ada lebih kurang 20 tandas, ya, untuk laki-laki dan untuk perempuan, ya. Dan sudah tentu apabila kita tidak mahir mengendalikan diri kita, memang kita akan sentiasa bermasalah, ya. Walaupun kadang-kadang banyak kita taklimatkan, kita beritahu dalam kursus dan sebagainya keadaan-keadaan itu, tapi ada yang seolah-olah macam tak tahulah, tak faham ke, tak mau faham ke. Kita kata jangan mandi, dia mandi.
Bukan saja mandi, dia basuh baju lagi, ya. Sedangkan kawan-kawan kita yang ada, tapi kalau kita mahir, ya, kita ambil botol, kita ambil air 1 botol, kita simpan untuk emergency, ya. Sebab kadang-kadang bila dah masuk waktu, dia bang, kemudian dia kamat, kemudian dia sembahyang. Kalau kita tak ada wuduk, botol ini penyelamat kita untuk kita ambil wuduk, ya. Sebab kalau tidak, kita tertinggal berjamaah. Betapa ruginya, kerana, ya, kita sembahyang, ya, di kemah-kemah itu, ya, secara berjamaah, ya. Itu daripada segi keadaannya, ya. Dan Padang Arafah ni kita pun tak tahulah, pergi haji musim sejuk pun, bila gelincir saja matahari untuk hari wukuf, dia akan jadi panas. Itu yang sudah-sudahlah keadaannya, ya. Jadi itu Padang Arafah. Jadi bagaimana kita membawa diri untuk kita berada di Padang Arafah, ya. Dan sudah tentu kita pergi kepada supaya kita dapat membuat persiapan. Padang Arafah itu okey, ya. Tapi kalau yang kita tidak pergi ke Padang Arafah, sekurang-kurangnya kita dapat menghayati. Oleh sebab itu biasanya kita akan minta supaya jamaah-jamaah yang nak turun ke Padang Arafah, ya, hubungi keluarga. Biasanya memang cukup syahdu, ya. Kita yang dihubungi di Malaysia ni pun terasa macam sama-sama nak turun ke Padang Arafah, ya. Di samping doa kita, di samping dan sebagainya, ya. Jadi bila benda tu sampai saja kepada keluarga kita dekat sini, keluarga akan memasang suatu azam, ya. Satu hari aku akan pergi ke sana, seperti mana keluarga kita yang sedang berada di sana. Jadi benda-benda macam ini yang kita terapkan sebagai satu proses memberi kesedaran, mendidik dan sebagainya, ya. Kerana sudah tentu, ya, yang pergi itu dia melaksanakan ibadatnya, yang tidak pergi sekurang-kurangnya dia menanamkan suatu azam, ya. Dan apabila azam ini kita tanamkan, artinya ini adalah satu proses penyuburan, pembugaran, istilah dibugarkan iman kita. Yang layu-layu itu dia akan bersemarak semula, ya, macam kembang di waktu pagi, ya. Dan satu lagi daripada segi menguji kita, sudah tentu rujukan kita ialah tokoh-tokoh, ya, mereka yang diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan ujian luar biasa, ya. Kalau kita kata Rasulullah, ya, tetapi sejarah haji ni banyak merujuk kepada Nabi Allah Ibrahim, kepada Siti Hajar, dan kepada Nabi Allah Ismail. Dengan lain perkataan, ibadat haji ini adalah orientasi kita kepada ujian Allah Subhanahu Wa Taala, sama ada kita sanggup ataupun tak sanggup. Dan sudah tentu perbandingan kita ialah sejauh sebesar mana ujian kita berbanding dengan ujian yang dihadapi oleh Nabi Allah Ibrahim. Tak tahu berapa peratus, sehingga diberi gelaran sebagai ulul azmi, ya. Dan Nabi Allah Ibrahim mempunyai kelebihan, ya, sehingga di dalam solat kita selalu baca selawat Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim, disebut wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid, ya. Jadi bagaimana ujian yang dihadapi oleh Nabi Allah Ibrahim nisbah kepada kita, ya. Barangkali kita tidak tahulah apabila kita sedang mengerjakan haji umpamanya, ya, ujian cabaran yang kita hadapi itu, ya. Umpamanya diperintahkan membina Kaabah, ya. Kemudian disuruh menyeru umat manusia, ya, buat satu hal, ya. Bukan ada teknologi yang dia pakai, tetapi perintah Allah. Biasanya apabila akidah kita kukuh, sesuatu perintah Allah Subhanahu Wa Taala, Allah tidak akan biarkan kita begitu saja.
Oleh sebab itu istilah kepada perintah itu kita disebut sebagai mukallaf. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Maknanya Allah tidak akan fardukan kita sesuatu yang di luar daripada kemampuan kita, ya. Tapi kemampuan mengikut kacamata Allah Subhanahu wa taala, bukan mengikut kacamata kita. Kalau ikut kacamata kita, ya, yang kita suka kita rasa mampu, yang kita tidak suka kita tidak rasa mampu. Ya, dia main ikut emosi kita. Hari ini kita lihat, ya, banyak gejala-gejala akidah kesan daripada emosi nak beragama, ya. Sedangkan beragama itu mestilah dengan ilmu pengetahuan, bukan dengan emosi. Emosi itu Allah Subhanahu wa taala beri sebagai suatu rangsangan, ya. Maknanya dia mesti menggunakan alat yang disebut sebagai ilmu, ya. Maknanya, ya, ilmu itu disebut sebagai nur, dia penunjuk jalan, ya. Maknanya kalau kita kata nur, cahaya tu dengan kita suluh kita nampak terang jalan. Tetapi nur daripada segi ilmu itu maksudnya kalau kita menguasai ilmu, kita tahu jalan penyelesaiannya macam mana, pelaksanaannya macam mana, kalau ada halangan macam mana dan sebagainya. Sehingga kalau kita nak sembahyang, kita tahu syarat rukunnya, kita tahu sah batalnya, kita tahu bagaimana nak khusyuknya dan sebagainya. Semua sekali memerlukan kepada ilmu pengetahuan yang membimbing kita, ya. Jadi ibadat haji, ya, maknanya kita belajar untuk menghadapi ujian, di samping kita dapat belajar memupuk, ya, sifat-sifat kesabaran, ya. Dan ramai orang kata Mekah itu cerminan kepada kita, ya. Cermin kepada kita, maknanya watak kita itu akan dapat tertonjol. Wallahu a'lam, ya. Tapi memang kadang-kadang kita jumpa keadaan-keadaan yang agak pelik-pelik, ya, itu dia. Oleh sebab itu berazamlah, ya, sekurang-kurangnya, ya, kita meletakkan satu azam, ya, untuk satu hari kita akan dapat menunaikan, ya, rukun Islam sebagai pelengkap kepada pengislaman kita. Walaupun dalam keadaan yang hari ini kita lihat, ya, dari segi mata kasarnya lah, ya, tetapi semua sekali adalah dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Wa may yattaqillahu yaj'al lahu makhraja. Barang siapa yang bertakwa dengan Allah Subhanahu wa taala akan ada jalannya. Kalau kita letakkan sebagai suatu azam, fokus dan sebagainya, ya, seperti mana Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Nabi Allah Ibrahim bina Kaabah, kemudian serulah umat manusia, ya. Kalau nak dikira daripada segi keupayaan Nabi Allah Ibrahim, ya, nisbah sebagai manusia biasa dan tidak ada alat komunikasi seperti sekarang ini, ya, tetapi kerana Allah memberi jaminan, kalau kamu laksanakan aku akan tunaikan, ya, sehingga, ya, yaitu kari jalan, ya, yaitu kari jalan, nescaya akan datang kepada kamu, yakni ke Baitullahil Haram, ya, rijalan, walaupun dalam keadaan berjalan kaki. Dan ini suatu realiti, ya. Atuk-atuk kita yang pergi Mekah pada tahun 40-an, ya, bahkan, ya, berkali di awal tahun 50-an, ya, kapal haji Ansun, ya. Sebelum itu kapal haji barang, bukan kapal haji, kapal barang, ya, yang digunakan, ya. Tapi memang, ya, kalau kita pergi haji di peringkat awal-awal dulu, ya, yang mengangkut jamaah haji ini semua jenis kenderaan, ya, lori lah, apalah, bas pun bukan naik duduk di atas kursi bas, duduk di atas, ya. Begitulah, ya. Kalau kita tengok gambar lama-lama dulu, ya, itulah dia. Tetapi yang nyata tidak ada manusia yang serik, ya. Sehingga kita katakan
Kita paling terhibur apabila kita pergi menunaikan haji ataupun umrah, walaupun tidak ada rupa bentuk hiburan nisbah kepada kebiasaan hiburan, ya, tapi kita cukup terhibur, cukup terhibur, ya. Jarang kita jumpa, ya, bila balik ni aku tak nak pergi lagi, tapi yang ada biasanya aku akan pergi lagi, ya. Dan bila aku akan pergi lagi, Allah Subhanahu wa taala memberikan kemudahan. Wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Allah akan memberi rezeki daripada sumber-sumber yang dia tidak sangka-sangka. Tiba-tiba ada saja, ya. Dan begitulah, ya, keadaan, ya, yang terus berlaku dan akan terus berlaku, ya. InsyaAllah, ya, pemergian manusia ke tanah suci Mekah ini suatu jaminan dunia ini masih panjang umurnya. Dari segi maksud, ya, maknanya selagi ada orang mengunjungi Baitullah, selagi ada orang menyembah Allah, ya, kiamat masih panjang. Nisbah kepada peluang untuk kita, ya, untuk berbakti, beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya rasa cukuplah takat ini sebagai kata orang tu induksi lah untuk kita masuk baca kitab usul fiqh. Jadi insya-Allah pada siri akan datang saya akan baca, ya, Tuan Haji, ya, oleh kerana tadi saya bincang dengan penimam kita, ya. Jadi belum ada yang bawa katanya, jadi kita cuba bawa, ya. Daripada segi kenapa kadang-kadang benda-benda khilafiyah ini kita jadi polemik dan kita tak ada penyelesaian, ya, kerana kita tidak memahami ini. Patutnya daripada Al-Quran kita memahami usul, kemudian baru kita pergi kepada buahnya. Tapi kita pergi terus kepada buahnya, jadi buah ni datang daripada mana, ya, tanam ke dulu ataupun dulu curi ke dan sebagainya. Jadi macam-macam andaian, ya. Maka begitulah, ya. Jadi insya-Allah mudah-mudahan hasrat kita, ya, mudah-mudahan Allah akan kurniakan kita kekuatan, ya, terutamanya kekuatan untuk kita memahami, ya. InsyaAllah, ya, inna ma'al usri yusra, ya. Mungkin kita susah nak memaham, tetapi Allah akan beri kita mudah untuk kita faham Islam, ya. Sekian, aku qouli hadza wa astaghfirullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.